bahawa Barisan Nasional akan menunjukkan peningkatan dan kerajaan akhir yang terbentuk akan sama ada ya PH, BN dan GRS atau PH, BN dan warisan tapi saya jangkakan ianya PH, BN dan GRS. Okey. So itu saya dah berita awal-awal. PH dengan BN akan terlibat dalam kerajaan, percayalah ya. Nah hari ini saya nak buat satu uh, ramalan yang lebih jelas setelah ada permintaan kepada saya Regi apakah Regi lihat sebagai nasib Barisan Nasional. Okey. Barisan Nasional dilaporkan akan bertanding 41 kerusi di Sabah. Okey. Pakatan Harapan melaporkan atau dilaporkan akan bertanding 23 kerusi. GRS saya tak berapa pasti, saya anggar dalam 50 50 lebih kerusi dia akan bertanding. Dan Parti Warisan telah beritahu bahawa dia akan bertanding semua 73 kerusi. Now, berdasarkan maklumat ini, ya, kita tahu bahawa PH dengan barisan dia dikira kerjasama. Dan sudah ada pengesahan bahawa Pakatan Harapan dan Barisan Nasional tidak akan ada pertembungan kerusi. Ini telah disahkan oleh Tok Mak Hassan. Maknanya, bila PH bertanding dan, dan PH ya dia bekerjasama dengan GRS. Dan setakat yang kita setakat yang saya maklum setakat uh, buat masa ni tidak ada pertembungan antara PH dengan GRS lah kalau ada pun mungkin satu dua kerusi Jadi di kerusi-kerusi yang ditandingi PH pesaing dia adalah warisan. Okey. Pesaing dia pesaing utama dia hanya warisan kita kira parti utamalah kita jangan kira parti kecil yang yang berkemungkinan tidak akan menang banyak ya di Sabah jadi kita kira parti-parti utama jadi di kerusi yang ditandingi PH 23 kerusi pesaing utama dia ialah warisan kerana di kebanyakan di hampir semua atau semua kerusi ini uh, GRS tidak tidak akan ada pertemuan kalau ada pun satu dua saya tak pastilah ada ke tidak tapi uh, saya kira hampir kesemua kerusi ini tidak ada pertembungan dengan GRS jadi PH semestinya tidak ada pertembungan dengan barisan nasional jadi PH akan berdepan dengan warisan so itu adalah pesaing utama dia tapi di kerusi yang ditandingi oleh barisan nasional sebab barisan bertanding 41 kerusi dia akan bersaing dengan uh, warisan dan di kerusi-kerusi tertentu dia akan juga bersaing dengan GRS. Okey. Dia akan bersaing dengan GRS dan Warisan. Jadi, maknanya akan ada banyak kerusi di Sabah di mana akan berlaku pertembungan tiga penjuru. iaitu Barisan Nasional, GRS dan Warisan. Okey. Now, apa jangkaan saya ya berhubung Barisan Nasional? Now, Barisan Nasional sekarang ni buat masa ni dia pegang berapa kerusi di Sabah? Empat belas kerusi ini dipungut pada PRN Sabah 2020 yang diadakan pada bulan September. Okey, Dan pada masa itu, ya, Muhyiddin sudah menjadi Perdana Menteri dan Barisan adalah sebahagian daripada Kerajaan Pusat. Dia pungut empat belas kerusi. Pada masa itu, Bersatu merupakan sebahagian daripada GRS dan Bersatu pungut 11 kerusi. Bersatu merupakan, bukannya sebahagian daripada Kerajaan Persekutuan, tetapi selepas langkah Sheraton, Presiden Bersatu merupakan Perdana Menteri. So Bersatu, parti baru yang muncul dalam Sabah, tiba-tiba menang 11 kerusi. Sehari ini, Bersatu dalam Dewan Undangan Negeri ke Sabah ada berapa kerusi? Kosong. Bagaimana dia menang 11 tapi boleh jadi kosong? Sebab semuanya sekarang bergelar ahli Dewan Undangan Negeri GRS. Mereka telah keluar bersatu. Semua keluar bersatu. So maknanya bersatu tak ada kerusi di Sabah. Okay. Now, pada PRN ini, di kerusi-kerusi yang barisan telah menang, saya jangka semua atau hampir semua barisan akan kekal dan barisan akan tambah melangkaui 20 kerusi. Sekarang dia ada 14. Saya jangka dia akan melangkaui 20 kerusi. Dan di kerusi di mana berlaku pertembungan antara barisan GRS dan Warisan, GRS akan bertindak memecahkan undi Warisan. Jadi, Sabah ni dia ada pengundi dia pada bacaan saya dia macam ni lah dan berdasarkan sumber risetkan yang saya ada apa yang saya nak cerita ni benar dan juga bersama dengan kumpulan pemikir saya mereka bersetuju dengan pendapat saya ya dia pengundi sabar macam ni dia majoriti pengundi sabar lebih cenderung ke arah parti-parti yang mesra dengan kerajaan pusat. Okey. Dan di kalangan majoriti yang mesra, yang cenderung ke arah parti yang mesra dengan kerajaan pusat. Dia terbahagi kepada dua. Satu dia suka hanya parti tempatan iaitu parti Sabah yang yang tak ada parti ni macam warisan dia tak ada cawangan di per peringkat persekutuan. Ya, dia hanya ada di Sabah Dikira parti untuk Sabah Dan satu lagi Dia boleh terima parti Yang Ada cawangan di, Atau uh, ada di peringkat persekutuan Ya So saya ulang Pengundi Sabah ni majoriti dia Dia cenderung ke arah Parti yang mesra dengan kerajaan Pusat Di kalangan jumlah ini ada sebahagian dia hanya nak parti tempatan. Contohnya parti warisan, parti GRS tapi mesra dengan kerajaan pusat. Sebahagian lagi dia tidak ada masalah kalau parti itu juga merupakan adalah cawangan daripada kerajaan parti di peringkat pusat. Okey. Contohnya AMNO. Okey. Now di negeri negeri di di kawasan-kawasan yang Abno pegang sekarang barisan pegang sekarang berkemungkinan amat tinggi dia akan kekal. Hampir semua atau semua. Tetapi dia akan meningkat kerusi dia mencecah 20 kerusi, mungkin jauh mungkin jauh lebih dari 20 kerusi. Dan barisan dijangka mengatasi GRS dan parti warisan dan di kerusi-kerusi di mana GRS dengan warisan dengan barisan bertembung GRS dengan warisan akan pecahkan undi masing-masing yang untung barisan ini jangkaan saya kerana di kerusi-kerusi especially di kawasan-kawasan di mana rakyat di situ yang yang hanya boleh terima parti tempatan undi dia akan pecah antara warisan dengan GRS maka Barisan Nasional akan untung. Jadi Barisan berkemungkinan jadi parti dominan, paling dominan dalam pilihan raya Sabah. Pakatan Harapan pula dia tidak akan ada pertembungan dengan Barisan Nasional sebab Barisan Nasional tidak akan dia, uh, bertembung dengan dia dia kerjasama dengan PH. Pakatan uh, Pakatan Harapan juga tidak akan bertembung dengan GRS. Jadi Pakatan Harapan akan berdepan dengan Parti Warisan. Tetapi kali ini pakatan berada di dalam kerajaan pusat. Dan Pakatan Harapan diketahui telah uh, banyak memberi pertimbangan kepada tuntutan-tuntutan Sabah di especially di bawah Perdana Menteri Anwar Ibrahim mesra dengan ya orang-orang Borneo, Sabah, Sarawak ya tuntutan-tuntutan perjanjian Malaysia dan sebagainya kerajaan ini telah menampilkan diri sebagai kerajaan yang lebih sedia berbincang dan mendengar dan mempertimbangkan dan melaksanakan beberapa tuntutan jadi Pakatan Harapan berbanding Warisan Pakatan Harapan akan atau dijangka menunjukkan pertimbangan lebih-lebih lagi kerana PKR kali ini bukannya parti yang sekadar macam dulu adalah cabang kepada Pakatan Harapan yang bertanding di Sabah, tetapi perdana menteri adalah pengerusi atau presiden PKR. Seperti mana beresatu yang tiba-tiba muncul entah ya, parti Melayu ya? parti Melayu baru pula tiba-tiba muncul di Sabah, terus menang 11 kerusi pada PRN 2020 kerana Muhyiddin jadi Perdana Menteri dan Muhyiddin adalah Presiden PKR uh, Presiden bersatu PKR bukannya parti baru dia parti lama, orang Sabah memang kenal PKR, PKR pun selama ni dah ada menang kerusi sana-sini PRN yang lepas dia menang 8 kerusi dalam keadaan dia bukan sebahagian dari kerajaan kini, bila dia jadi sebahagian dari kerajaan dan Presiden dia adalah Perdana Menteri, PKR juga akan menunjukkan peningkatan mendadak. Jadi, PRN ini akan didominasi saya percaya oleh barisan nasional yang akan mengatasi GRS dan warisan. Kemudian diikuti diikuti dengan peningkatan PKR sama ada PKR dengan GRS lebih kurang sama perolehan kerusi dia ataupun Pakatan Harapan mengatasi GRS dari sudut perolehan kerusi. Jadi jangkaan saya ialah Barisan Nasional akan dominasi diikuti dengan pakatan dengan GRS. Mana satu lebih kerusi saya tak tahulah. Itu saya sukar buat masa ni sukar saya ramal. Dan dominasi barisan nasional akan menyebabkan ketua menteri Sabah berkemungkinan tinggi adalah bung Mokhtar, saya atau dari barisan nasional atau dari barisan nasional, ya? Ha, itu, jangkaan ya? Ha, itu jangkaan saya lah, ya? Itu jangkaan saya. Okey, warisan dia akan ada pencapaian dia. Mungkin dia maintain macam dulu, tetapi dia tidak akan mengatasi barisan nasional. Atau mungkin dia akan jatuh sedikit. Itu jangkaan saya. Ya, buat masa ini. So itu sahaja Saya tidak ingin panjangkan live ini dengan apa-apa teori dan sebagainya. Saya cuma nak sampaikan benda ni. Ya, jangkaan saya buat barisan nasional setakat ini. Ya, ha. so, saya, jadi saya kira saya orang pertama lah yang telah memberi satu jangkaan bahawa barisan nasional akan dominasi dari sudut perolehan kerusi berbanding GRS dengan warisan.